Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Anwar Ibrahim tak tahan lagi. Akhirnya, dia keluarkan rahsia besar yang ramai tak pernah tahu. Anwar Ibrahim sering kali dicop sebagai seorang yang tak tunai janji. Anwar Ibrahim dicop sebagai tak buat apa yang dia kata. Terutamanya dalam sambungan kontrak SPRM dan juga peguam negara atau hakim Tetapi, apa yang mengejutkan, ini pengakuan Anwar Ibrahim. Saya rasa ada kebenarannya. Anwar Ibrahim kata, kalau disambung, mereka kata kita hianat. Kalau tak disambung pun, mereka juga kata hianat. Nah itu pengakuan Anwar Ibrahim. Proses pelantikan dan penyambungan penjawat awam, termasuklah hakim, perlu mengikut prosedur yang ketat. Dan bukannya kuasa mutlak perdana menteri. Datu Sri Anwar Ibrahim berkata, ia perlu melalui proses rasmi termasuk rujukan dan perkenan yang di Pertuan Agong serta dibawa ke Majlis Raja-Raja. Menurut beliau, apabila sesuatu pelantikan atau penyambungan dibuat, wujud kecenderungan sesetengah pihak untuk menuduh berlaku pengkhianatan meskipun tuduhan yang sama juga dilemparkan apabila keputusan yang sebaliknya diambil. Apa yang berlaku adalah prosesnya. Kalau ada yang kata ini kuasa mutlak PM, PM mutlak tidak kata Anwar Ibrahim. Kalau faham perlembagaan, saudara tahu prosesnya. Bila ada satu kes disambung atau tugas dikata hianat. Satu kes tak disambung, tugas pun dia kata hianat. Ini masalah bila institusi yang sepatutnya bebas dan berintegriti dipolitikkan katanya dalam perjumpaan bulanan dengan warga Jabatan Perdana Menteri pagi tadi. Sebelum kita teruskan, saya nak kongsi dengan anda semua, ini Transfer Factor Folite. Ini ialah terapi imun yang meningkatkan daya imun badan kita sehingga 400%. Terapi ini meningkatkan imun badan kita supaya imun badan kita menjadi bijaksana, kuat untuk melawan penyakit dalam tubuh badan kita. Secara umumnya, kita kena penyakit kerana imun badan kita yang lemah. Secara umumnya, kita tak sembuh-sembuh daripada penyakit kerana imun badan kita yang jadi bodoh. Dia bodoh sampai tak mahu lagi menyerang penyakit dalam tubuh badan kita. Macam mana dia boleh jadi bodoh? Banyak puncanya. Oleh itu, apabila imun badan kita meningkat dan menjadi bijaksana, kuat dengan transfector for life ini, imun badan kita menjadi kuat dan bijaksana, kita mampu melawan semua jenis penyakit kerana imun badan kita yang akan bertarung melawan penyakit dalam tubuh badan kita. Peningkatan daya imun tubuh badan kita akan menjadi bijaksana kerana imun badan kita atau transfekter ini mendidik imun badan kita menjadi bijaksana. Produk ini halal, diperakui oleh doktor-doktor di seluruh dunia dan diiktiraf sebagai luar biasa, penemuan ajaib. Dapatkannya melalui nombor telefon yang tertera. Saudara, jangan tunggu lama-lama. Anda tunggu lama-lama, Anda akan menyesal. Sudah penyakit dah terlalu teruk, baru Anda mencari produk ini. Mungkin waktu itu Anda sudah menyesal kerana menderita. Ramai sudah orang yang menerima manfaatnya. Ramai sudah orang yang sembuh daripada pelbagai masalah kesihatan. Kerana imun badan kita yang meningkat melawan penyakit dapatkannya dengan segera. Saudara, Jelas Anwar Ibrahim sebarang keputusan berkaitan perkhidmatan dalam institusi kehakiman perlu dihormati dan tidak wajar dijadikan medan perbelahan politik atau tekanan kumpulan tertentu. Harus ingat kita kena pertahankan institusi ini bukan ikut selera politik atau kelompok tertentu dan pelobi tegasnya. Perdana Menteri turut menegaskan bahawa Perbezaan pandangan terhadap keputusan mahkamah seperti dalam isu lepas tanpa dibebaskan tidak harus dijadikan alasan untuk mempertikaikan kebebasan badan kehakiman. Kalau Datu Seri Najib dapat DNA, dia kata PM campur tangan dan hianat. Kalau SS dapat DNA, salah juga. Kalau tak dapat DNA pun salah juga. Saya kata itu bukan urusan saya soal saya setuju atau tidak itu bukan isu katanya lagi. Sekian untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Jika Anda sayang dengan negara kita, buat tanda pagar kami sayang Malaysia. Dapatkan produk ini. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Akhirnya kita ketahui dua adun sabah dan pemberi maklumat di dakwa di mahkamah. Tapi yang kita nak tahu apa pengakuan daripada dua ADUN Sabah selepas mereka dimalukan di media dan juga didakwa di mahkamah. Ada yang akan menganggap mereka mungkin akan letak jawatan atau mungkin akan uh, menarik diri daripada jawatan-jawatan yang mereka sandang. Kalau mereka letak jawatan bermaksud akan berlaku kehilangan jawatan beberapa menteri. Kami dimalukan dalam media, tetapi akan buktikan kita tak bersalah kata dua adun Sabah selepas didakwa di mahkamah. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Sabah dan seorang pembantu Menteri Negeri yang didakwa atas tuduhan rasuah hari ini mendakwa bahawa mereka telah digambarkan secara tidak adil di media. Namun begitu, Adun Sindumin Yusuf Yaakob yakin bahawa proses mahkamah akan membuktikan bahawa mereka tidak bersalah. Kata beliau, saya ingin menegaskan dan yakin kami tidak bersalah dalam kes rasuah inilah, kata beliau. Mungkin kita telah banyak dihumilat dalam media dan melalui proses ini, kami akan membersihkan nama kami melalui mahkamah katanya. Jadi kami yakin dengan sistem keadilan dan proses mahkamah di negara ini. Katanya yang juga adalah pengurusi Hazana Sabah dan media kepada media selepas membayar ikat jamin di Mahkamah Kota Kinabalu hari ini. Sebelum kita teruskan ulasan kali ini, jangan lupa kamu tinggalkan komen kamu. Kamu rasa apakah benar apa yang berlaku ini? Benarkah ini akan menjejaskan pilihan raya negeri Sampa? Jika anda setuju, tolong tulis dalam ruangan komen dengan tanda pagar kami benci rasuah dengan tanda pagar kami benci rasuah. Tapi sebelum itu, dengarkan baik-baik, paci-paci, maci-maci, akak-akak, abang-abang, adik-adik dan sekalian. Ini produk ini Transuvic for life ini ialah terapi imun yang meningkatkan daya imun badan kita sehingga 400 peratus. Secara umumnya kita kena penyakit kerana imun badan kita yang lemah. Secara umumnya, kita tak sembuh-sembuh daripada penyakit karena imun badan kita yang jadi bodoh. Kalau imun badan kita tak jadi kuat, kalau imun badan kita menjadi semakin bodoh, kita tak sembuh daripada penyakit, dan kita mungkin akan mengalami masalah kesehatan sampai bila-bila. Oleh sebab itulah, saudara-saudara sekalian, jika Anda mau cepat sembuh dan cepat. kuat pemulihan untuk masalah kesihatan, dapatkan produk ini. Melalui peningkatan imun badan kita, kita boleh lawan penyakit daripada dalam tubuh badan kita. Produk ini lulus KKM, dihalal dan juga diiktiraf dan diperakui oleh doktor-doktor di seluruh dunia. Dapatkan produk ini melalui nombor telefon yang tertera. Ingat, jangan tunggu lama-lama. Nanti sampai anda sudah menyesal, Penyakit dah melarat, ubat dah sekarung dimakan, baru anda cari ini. Dapatkan sekarang selagi boleh mencegahnya. Saudara-saudaraku sekalian, jika kami jadi kami yakin kata mereka, kami yakin sistem keadilan dan proses mahkamah di negara ini katanya. Terdahulu Yusuf didakwa kerana menerima rasuah sebanyak 200 ribu ringgit daripada ahli perniagaan Albert T pada Mac 2023 bagi membantu memproses lesen pencari galian untuk syarikat Nusa Kini. Turut didakwa ialah pembantu Menteri Perindustrian dan Keusahawanan Sabah, Andi Suryadi Bandi yang dituduh menerima wang tunai RM150,000 daripada T bagi memudahkan permohonan lesen untuk syarikat sinar sinaran hayat sedian berhad. Albert Tei pula didakwa kerana memberi suapan tersebut. Andi pula menyatakan bahawa dirinya, Yusuf, tidak akan membiarkan prosiding mahkamah mengganggu tanggungjawab mereka sebagai wakil rakyat. Kata beliau, saya akan bersama-sama dengan Dr. Yusuf akan membuktikan kami tidak bersalah. Kami akan membersihkan nama kami dan insya Allah ia akan berjalan dengan baik katanya. Dan sementara itu juga saya akan terus menjalankan amanah dan tanggungjawab sebagai wakil rakyat dan itu yang paling utamalah kata beliau. Harimau1 dalam ruangan komen mengatakan media ini untuk segelintir orang saja. Sebab tu DAP asyik pakai peguam untuk menang dalam politik. Jarang ada DAP menang tolong rakyat. Harap rakyat buat kira-kira kata Harimau1. Tak tahu apa kaitan dengan DAP, mungkinkah ada kaitan dengan apa yang Harimau cakap ni? Saya tak tahu. Sekian untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Bye-bye. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Akhirnya kita ketahui siapa menteri di Sabah dan siapa ADUN di Sabah yang didakwa atas pertuduhan rasuah. Selama ini menjadi teka-teki SPRM seperti berteka-teki siapa mereka. Tapi akhirnya kita tahu rupa-rupanya yang didakwa menerima rasuah ialah pembantu menteri Sabah. Dan Adun Sindumin Serta pemberi maklumat Yang didakwa Sebenarnya pada pendapat ramai orang Ada yang menganggap Pembantu menteri dan Adun Sindumin ini Adillah mereka didakwa bersama pemberi maklumat Pemberi maklumat pun salah Kerana dia men, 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 memberi rasuah Yang didakwa menerima rasuah juga Kalau betul terima itu pun salah Jadi adil Dua-dua didakwa dan akhirnya kita terjawab siapa mereka. Dua adun sabah dan seorang ahli perniagaan mengaku tidak bersalah atas pertuduhan rasuah membabitkan rasuah yang didakwa berkaitan lesen cari gali mineral di negeri itu. Adun itu ialah pembantu Menteri Negeri Andi Muhammad Suyardi Bandi Tanjung Batu dan Yusuf Yaakob Sindumin. Andi didakwa menerima wang tunai RM150,000 daripada ahli perniagaan Tay Jian Cheng, juga dikenali sebagai Albert Tay. Sebagai pertukaran untuk memudahkan permohonan lesen cari gali untuk syarikat sinaran hayat sendirian berhad. Kesalahan didakwa berlaku pada 12 Mei 2023 di kediaman Andi di Jalan Pantai Simbulan, Kota Kinabalu. Sebelum kita teruskan ulasan ini, kalau anda suka dengan apa yang kita ulas hari ini Tolong tulis dalam ruangan komen Kami benci rasuah Tanda pagar kami benci rasuah Tapi sebelum itu saya nak kongsi dengan anda semua Ini Ini ialah terapi imun Yang meningkatkan daya imun badan kita Sehingga 400% Secara umumnya Kita kena penyakit kerana Daya imun badan kita yang jadi bodoh Tapi Bila Apabila imun badan kita menjadi kuat dan meningkat Imun badan kita akan menyerang ataupun akan melawan penyakit yang ada dalam tubuh badan kita supaya kita jadi sembuh. Transfektor terapi imun ini membantu meningkatkan imun badan kita, meregulasi ataupun menstabilkan imun badan kita dan membuatkan imun badan kita menjadi bijaksana. Apabila imun badan kita kuat dan bijaksana, semua jenis penyakit boleh dilawan oleh imun badan dan kita boleh jadi sembuh dapatkan produk ini selagi anda punya kesempatan jangan sampai anda sudah terlambat barulah tercari-cari ingat menyesal sudah tidak berguna lagi anda kata mungkin mahal anda kata mungkin tipu tapi ini adalah keyakinan saya anda jangan tunggu lama-lama hubungi nomor telepon yang tertera dan saya tunjukkan kepada anda cara penggunaannya dan untuk khidmat nasihat seterusnya Terapi imun luar biasa. Baiklah, saudara-saudara sekalian. Kesalahan yang didakwa berlaku pada 12 Mei 2023 di kediaman Andi. Andi yang juga ahli parlimen kalabakan didakwa mengikut Section 16A dalam kurungan E Akta SPRM yang membawa hukuman penjara maksimum 20 tahun dan denda tidak kurang 5 kali ganda nilai suapan atau RM10,000 mana yang lebih tinggi Sementara itu, Yusuf yang juga pengerusi Hazana Sabah didakwa menerima wang tunai rm ringgit daripada T di bar atas bumbung Hotel Hilton di Kota Kinabalu pada 6 Mac 2023. Suapan itu didakwa bertujuan membantu memproses lesen cari gali Syarikat Nusa Kini Serian Berhad. T, seorang ahli perniagaan dari Selangor yang juga pemberi maklumat dalam skandal itu, didakwa atas dua pertuduhan menawarkan rasuah kepada adun di bawah peruntukan undang-undang sama. Ketiga-tiga mereka mengaku tidak bersalah di hadapan Hakim Mahkamah Session Jason juga. Mahkamah membenarkan ikat jamin RM50,000 setiap seorang kepada adun itu dengan 10 ribu perlu didepositkan dan penjamin tempatan diperlukan. T dibenarkan ikat jamin 60 ribu ringgit. Bagi kedua-dua pertuduhan dengan 15 ribu perlu didepositkan juga penjamin tempatan. Mahkamah menetapkan 5 Ogos 2023 untuk pengurusan kes pra perbicaraan. Pendakwaan diketuai oleh Timbalan Pendakwa Raya SPRM Nurul Izzati Sapi'i, Rustam Sanib dan Pegawai Pendakwa Rak Erick Raj Singh Peguam Ram Singh Rizwan Dian Bukhari M. Burhan Sahlan Jufri dan Jahara Patim Bangi mewakili dua adun berkenaan. Sementara itu, T diwakili oleh Edward Paul, Beth Hollow dan Jul Hamri Jumahani. Sekian untuk kali ini Jangan lupa tinggalkan komen anda Salam sejahtera Terima kasih kerana bersama dengan saya Di Nazilin Unity Channel Pendedahan kali ini Pasti mengejutkan anda Dengan nilai 4.5 bilion ringgit Itu harta daim Yang dibekukan di luar negara Saudara jumlah 4.5 bilion Itu satu nilai yang mungkin Bagi kita rakyat Malaysia biasa Tidak akan tercapai selama-lamanya hanya dengan kekayaan luar biasa atau dengan ada tangan ajaib barulah kita mempunyai nilai kewangan yang begitu melampau banyaknya tetapi tak apalah ada orang ni memang diberkati dengan rezeki melimpah ruah yang rezeki melimpah ruah itu tak apalah tapi kalau sampai melibatkan mencuri dana negara mengguna dana negara menggunakan kuasa atau menyeleweng kuasa itu yang tak elok Walau bagaimanapun, apa yang diperoleh kekayaan oleh seseorang itu bolehlah kita anggap mungkin antara benar ataupun palsu. Tapi persoalan ini, kenapa 4.5 bilion ringgit harta daim di lima negara dibekukan? Ini penjelasan mudah. Mungkin ramai orang yang tertanya-tanya, kenapa duit itu dibekukan? Kenapa harta daim dibekukan di lima negara yang berjumlah 4.5 bilion? Adakah ini strategi kerajaan ataupun um, sebenarnya apa penerangan dia? Ikuti terus penerangan ini supaya anda tahu mengapa dan ini penjelasannya. Tapi sebelum itu saya nak kongsi dengan anda semua ini Factor For Life. Ini ialah terapi imun yang meningkatkan daya imun badan kita sehingga 400%. Produk ini bukan ubat tetapi ini ialah terapi imun imun yang meningkatkan daya imun badan kita. Secara umum dan ringkasnya kita kena penyakit kerana daya imun badan kita yang jadi bodoh. Kita kena penyakit kerana daya imun badan kita yang lemah. Kerana daya imun badan kita yang lemah dan bodoh kita sukar sembuh daripada penyakit. Kita kena penyakit dan paling teruk sekali kita merana seumur hidup. Jadi untuk mendapatkan produk yang hebat ini, untuk mendapatkan transofecta yang hebat ini, nombor telefon tertera. Hubungi saya untuk mendapatkan hikmat nasihat yang seterusnya, saudara. Ini adalah produk yang lulus KKM, ini adalah produk yang diiktiraf dan di, uh, diperakui oleh doktor-doktor di seluruh dunia dan juga halal. Dapatkannya dengan segera selagi mempunyai kesempatan. Produk ini sangat berkualiti dan luar biasa. Saya berani kongsikan dengan anda semua kerana saya tahu inilah produk yang terbaik yang ada sekarang ini. Jalan penyelesaian kepada masalah kesehatan anda semua. Baiklah saudara-saudara sekalian. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM ketika ini sedang memburu dan membekukan harta dikaitkan dengan bekas Menteri Kewangan Alirham Tundaim Zainuddin, keluarganya serta proksi yang berada di lima negara bernilai 4.5 bilion. Apa yang menjadi tumpuan ialah nilai aset yang besar dikatakan mencecah. 700 juta di UK termasuk kondo. Hotel, pusat beli belah dan akaun bank Pengulas ekonomi Nazri Hamdan berkata Punca harta dibekukan adalah kerana Aset itu gagal diistihar Semasa siasatan, siasatan dijalankan oleh SPRM sebelum ini Jadi maknanya aset ini disembunyikan Dengan kata yang paling mudah Apabila ia tidak diistiharkan Dalam siasatan SPRM dalam aset yang dimiliki Itu ada unsur-unsur menyembunyikan harta kenapa sembunyikan? Itu menjadi pertanyaan netizen. Kalau betul harta ini harta yang benar, kenapa nak disembunyikan kata mereka? Tak tahulah, saya pun tiada jawapan, anda mungkin ada jawapan. Tinggalkan komen anda dalam ruangan komen dengan tanda pagar, kami tiada jawapan kalau kamu tak tahu jawapannya. Dalam bahasa mudah, ini dikira satu bentuk pelanggaran bawah Seksyen 4 dalam kurungan 1 Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram Amla 2001. Seksyen ini menyebut bahawa sesiapa yang terlibat secara langsung atau tidak langsung dalam transaksi wang atau aset hasil aktiviti haram termasuk yang gagal istihar boleh dikenakan siasatan dan tindakan pembekuan. Maksudnya, Bukan kena buktikan duit itu haram dulu pun, cukup ada reasonable suspicion untuk melakukan tindakan sementara katanya. Atas sebab itu, kata beliau, SPRM menggunakan satu alat undang-undang dipanggil Restra Restraining Order atau Perintah Larangan untuk memastikan aset itu tidak boleh digerakkan, dijual atau dilupuskan semasa siasatan dijalankan. Nazri berkata, perintah larangan adalah perkara biasa dalam undang-undang jenayah kewangan lebih-lebih lagi jika harta itu berada di luar negara. Mereka perlukan kerjasama pihak berkuasa negara terbabit. Setakat ini di UK dah setuju dan beberapa negara lain bakal menyusul. Yang menarik Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur sebelum ini ada bekalan, ada bekukan hak milik Menara Ilham bangunan 60 tingkat yang dikaitkan dengan daim tapi tak lama selepas itu peguam keluarga mohon pembatalan ex parte sebelah pihak je sebab katanya proses tak adil mahkamah gantung arahan beku itu buat sementara ini biasa dalam sistem adversarial kedua-dua pihak diberi ruang berhujah sebelum keputusan akhir dibuat oleh mahkamah Sebelum ini Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur telah membekukan hak milik Menara Ilham bangunan ikonik 60 tingkat yang dikaitkan dengan keluarga Daim. Namun peguam pihak keluarga kemudiannya memfailkan permohonan untuk membatalkan perintah tersebut atas alasan ia dipor oleh secara ex parte iaitu tanpa kehadiran mereka di mahkamah. Sekian untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda.